Bismillahirrahmanirrahim. Jom jom teman marah-marahkan kita bersama dengan Cik Dengan ada. Aku nak deliver kereta Ponto Saga yang baru, babe. Kereta ni dikatakan tak jimat minyak. Memanglah tak jimat. Kereta ni ada bonet besar. Kereta ni hari raya korban ni boleh masuk lembu ni. Ah, besar belakang tu. Ada inilah customer saya. Terima kasihlah kepada akak ni. Dan santapan yang tu sudah habis, kita tunggu, kita grab lagi santapan yang kita akan bagi makanan-makanan. Ah, kejap lagi akan sampai. Jom kita bersama dengan customer saya. Anak gadis lagi, belum kahwin-kahwin lagi ni. Aku tak tahulah dia pilih kereta dulu daripada pilih suami. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama? Nama saya Zana. Zana? Zana. Jannah. Oh, Jannah. Oh, itu Jannah. Firdaus. Jannah. Itu nama-nama syurga tu. Dan ini abang ke? Abah. Aku nak kau abang. Rupanya abah. Kau tengok abah dia. Muka macam boyfriend. Sorry lah, abah. Nama dulu, abah. Yahya. Abah Yahya. Yang sana adik kepada abah lah. Ya, ya. So nama apa adik tu? Mazlan. Inspektor Mazlan. Kau tengok Inspektor Mazlan. Inspektor Mazlan tu dah kahwin belum? Belum lagi? Oh, belum juga. Kau tengok Inspektor Mazlan tu mengalahkan AC Mizal handsome dia. Handsome kat mana? Tek lalak. Sama. So berbalik kepada kisah kereta Ponto Saga. Anak minat beli kereta ni, Jannah ni. Pada pandangan abah, kenapa kereta ni perlu kepada Jannah? Bonet besar. So boleh buat satu family. Oh, ini nak bawa keluarga lah. Kau ada anak macam ni? Beli kereta untuk keluarga? Tak ada. Lemah. Dan urusan bersama dengan saya macam mana? Alhamdulillah, tak sampai sebulan dah boleh dapat kereta. Boleh buat raya lah ni. Raya haji. Minggu depan nak raya. Jannah daripada mana ni? Saya daripada Kelang. Oh, sini je. Woi, dia nak raya haji. Abah dah pijak kaki aku. Aduh, abah nak apa? Minyak. Jom kita tengok, babe. Duit minyak percuma sebulan kita bagi untuk sampai lepas raya haji rupanya. Mana lagi? Turun ke bumi. Ada, bah. Yang ni minggu yang pertama, bah. Isi minyak kereta ni dengan duit saya, bah. Minggu yang kedua. Ada lagi, bah. Jangan risau, bah. Ketiga, keempat. Alamak, siapa nak gelik ni? Aku gelik seorang ke? Jannah, tengah tangan Jannah. Sikit je. Ting-ting-ting-ting daripada lahir turun ke bumi. Cik. Untuk Jannah kita minggu yang ketiga dan minggu yang keempat. Inspektor Mazlan takkan saja je. Kejap. Aku lupa Inspektor Mazlan. Kita bagi kepada Inspektor Mazlan. Duit teman ni Jannah ke sini. Dan urusannya senang. Semalam nak ambil kereta. Macam mana perasaan dia? Happy lah. Ambil kereta. Abah boleh tidur tak, abah semalam? Abah. Fikirkan kereta tu. Tak boleh tidur. Aku tak boleh tidur semalam. Fikirkan kereta, aku tak boleh tidur. Jom kita tengok, babe. Long time since I killed a Jedi. Bang, dah siap make up ke belum? Dah, tengah make up ni. Pesanan terakhir daripada gadis muda. Teman-teman, rakan-rakan yang nak cari kereta, pesanlah sikit kepada mereka. Belilah dekat Cik Din, kan ada. Terima kasih kepada keluarga yang bahagia. WhatsApp segera kepada saya 012340-0034. Sekali, Dik. Bang, sekali, Bang. Yes.